Jangan ketar-ketir, ini pemain warisan baru Harimau Malaya. Sudah official guys, detik yang ditunggukan oleh fans Harimau Malaya, dokumentasi naturalisasi untuk Ferdy Drift sudah kau tim. Makin power lah Malaysia lepas ni, sebab silap-silap kita ni akan ke Piala Dunia tak lama lagi. Akhirnya Ferdy Druij F bakal mengangkat Sumpah Kerakyatan Malaysia. Dipastikan bakal sertai Harimau Malaya lawan Nepal. Yang kemudian terjadi, sungguh kasihan penggemar Harimau Malaya. Karena Ferdy Druij tegas menyatakan tak ada darah Malaysia. Ibu dan ayahnya, kakek neneknya pun malah heran dengan klaim Malaysia. Iemand die uit Maleisië komt? Maar ja, is je echt een Nederlander? Het kan een opa zijn, het kan een... Nee. Is er iets van een familieband, hè? Nee. Kita kena tipu lagi. Ferdy Drift tak ada darah Malaysia. Apa benda ni weh? Ferdy Drift dalam satu interview menafikan bahawa dia ada pertalian darah dengan Malaysia. Begitulah nasib penggemar Harimau Malaya di negeri Malaides. Mereka tidak pernah kapok ditipu untuk kesekian kalinya. Dulu mereka gembar-gembor akan mendatangkan pemain keturunan seperti Josh Brownhill dan Matt Dejil. Kaum Melayu negeri kasino mengklaim bahwa kedua pemain itu memiliki darah Malaysia. Tapi ternyata hal itu hanya omong kosong. Matt Dejil ternyata tidak memiliki darah Malaysia, tapi ia punya darah Singapura. Itu pun dari buyutnya, dan bukan dari kakek atau nenek. Dan kini hal serupa terulang lagi. Hampir selama setahun, kaum Melayu negeri kasino bermimpi bahwa Ferdy Druij memiliki darah Malaysia. Bahkan akun media sosial Ferdy telah diserbu penggemar Harimau Malaya. Tapi baru-baru ini, ia pun menyatakan bahwa dirinya tak punya darah Malaysia. Ayah ibu dan kakek neneknya pun menampik punya darah Malaysia. Kita kena tipu lagi. Ferdy Drift tak ada darah Malaysia. Apa benda ni weh? Bagi kawan-kawan yang tak tahu, awal tahun ini CEO Harimau Malaya Rob Friend telah berkongsi bahawa proses mendapatkan pasport Malaysia untuk satu pemain warisan dari Belanda hampir selesai. Lepas tu banyak yang ketar-ketir. Tambah pula satu lagi sumber top tier melaporkan bahawa proses dokumentasi untuk pemain warisan tersebut alang-alang Ferdy Drift selesai bulan lepas. Drift ni seorang penyerang berpengalaman yang telah dikaitkan dengan Malaysia untuk seketika. Fans Harimau Malaya memang excited pasal malam potong steam tu. Ferdy Drift dalam satu interview menafikan bahawa dia ada pertalian darah dengan Malaysia. Er wordt veel gesproken over internationals in Zuidoost-Azië, laten we het zo zeggen. Jouw naam viel daar ook? Komt veelvuldig voorbij. Ja. In combinatie met Maleisië. We weten van Mats Dijl dat dat is uitgezocht voor hem. Dat was niet dichtbij genoeg om international te worden. Weet je er iets van? Nou, dat zie je wel in zijn hoofd, dat hij er iets van weet. Ja, maar wat zie ik eruit als iemand die uit Maleisië komt? Nee, maar ja, als je Echt een Nederlander. Ja, nee, maar ja, dat is Zuidoost-Azië internationalisering moeilijk voor ons. Het gaat er zo van buitenaf. Ja, dat kan een opa zijn, dat kan een... Nee. Is er iets van een familieband, hè? Nee. Maar hoe kan dat dan? Ja, het is een beetje heel gek gelopen eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen. Een of andere Instagram-account, die heeft dat gewoon een keer verzonnen. En toen heb ik er niks mee gedaan, maar iedereen had dat overgenomen. Kreeg ik er echt 10 volgers erbij op Instagram en weet ik het allemaal. Gewoon echt één gekke huis. En Nee, je denkt, die had hou het gezegd, zelf. mijn oma, die heeft Maleisische roots. Maar wat daarvan waar is, zij weten meer dan ik waarschijnlijk. Mijn ouders weten er ook niet zo heel veel van. Dus ja, misschien komt dat nog te boven als ik een DNA-testje doe of zo. Dan, Maar heb je zoiets van, Opa een slippertje gemaakt. nou, ik zal zeggen, ik heb ja, inderdaad. Kom nu allemaal toch moeten weten. Ja. Itulah bantahan yang diberikan oleh Ferdy Druij. Dengan bercanda pula, ia menyatakan mungkin dirinya perlu tes DNA untuk membuktikan apakah punya darah Malaysia. Lucunya, hal ini dianggap angin segar oleh kaum Melayu Malaysia yang suka dongeng. Katanya, hasil tes DNA Ferdy sekarang sudah dipegang oleh Tunku Mahkota Johor,
dan nanti akan diumumkan. Hal ini sungguh lucu. Penentuan pemain keturunan yang bisa dinaturalisasi bukanlah berdasarkan tes DNA, melainkan melalui bukti dokumen. Dan dalam hal ini, ayah ibu dan kakek nenek Fedi jelas menyatakan tak ada kaitannya dengan Malaysia. Kaum Melayu negeri kasino sulit menggunakan akal sehat karena mereka sangat bernafsu untuk menandingi tim Indonesia. Lihatnya betapa semangatnya mereka selama ini ketika mendengar kabar yang belum pasti, bahkan akhirnya terbukti bohong. Akhirnya Ferdi Druwich F bakal mengangkat Sumpah Kerakyatan Malaysia, dipastikan bakal sertai Harimau Malaya lawan Nepal. Proses Ferdi Druwich F untuk menjadi warga negara Malaysia dilaporkan sudah pun selesai dan berpeluang untuk segera menyarung jersey Harimau Malaya. Sebelum ini nama Ferdi Druwich F antara yang dikaitkan dan didakwa memiliki susu galuh keturunan dari Malaysia yang membolehkan beliau untuk mewakili negara di pentas antarabangsa. Terbaru menurut wartawan Astro Arena Zulhelmi Zainal, proses dokumentasi bagi seorang tonggak warisan negara telah pun selesai dan difahamkan pemain tersebut adalah Ferdi Druwich F. Jangan ketar-ketir, ini pemain warisan baru Harimau Malaya. Sudah official guys, detik yang ditunggukan oleh fans Harimau Malaya dan juga jiran serumpun. Dokumentasi naturalisasi untuk Ferdi Drift sudah kau tim. Dan nak cakap, apa yang dikongsi oleh TMJ mesti jadi punya. Apa benda ni weh? Maknanya ada peluang tinggi Drift akan menyarung jersey Harimau Malaya bulan depan menentang Nepal di SSI untuk perlawanan kelayakan Piala Asia. Pemain kacukan Malaysia Belanda yang berumur 27 tahun ini sudah dikaitkan dengan kita sejak tahun lepas. Ferdi Drift selesa bermain sebagai striker atau attacking midfield. Memang ngam sangat kerana ini kawasan yang sangat diperlukan oleh Harimau Malaya. Fizikal besar serta tinggi dan abang tengok naluri dia sebagai poacher gol memang terbaik. Tambahan pula pengalaman Ferdi Drift bukan kaleng-kaleng bro. Member ada main dalam liga tertinggi Belanda, Austria dan juga dalam pertandingan Euro. Kaum Melayu negeri Malaides memang sangat berharap bahwa revolusi Harimau Malaya yang digembar-gemborkan akan segera membuahkan hasil. Tapi nyatanya, tidaklah mudah Malaysia mendapatkan pemain keturunan. Sebab kaum Melayu kasino memang kaum yang kerdil atau jumlahnya sedikit. Diaspora mereka pun tak banyak. Semula, mereka mengumumkan adanya 8 calon pemain keturunan yang mau dinaturalisasi. Tapi sejauh ini, baru 4 yang diproses. Itu pun kaum Melayu Malaysia sudah kegirangan. Makin power lah Malaysia lepas ni sebab ada 4 pemain warisan yang akan join skuad Harimau Malaya tau. Silap-silap kita ni akan ke Piala Dunia tak lama lagi. Aku dah katakan hari tu, bila revolusi Harimau Malaya ni bermula di bawah pimpinan TMJ, memang laju sangat dia buat kerja. Sebelum ni memang kita tak dapat player-player warisan, player-player naturalisasi, memang lambat. Memang tak tahu diorang ni buat apa. Tapi lepas ni memang laju sangat proses, tahu-tahu dah ada 4 pemain warisan yang dah ready nak join Malaysia. Sekarang ni diorang tengah proses untuk mendapatkan pasport dan sebagainya lah. So, coach baru kita dah dapat, technical director baru kita dah dapat. Sekarang ni kita sedang cuba untuk mendapatkan pemain-pemain warisan. Ini daripada sumber yang rasmi, sumber yang official. Okay, jangan risau, imus. Cuma siapakah keempat-empat player ni kita masih belum tahu. Adakah dia ni pemain yang ada darah Spanyol ke, darah Portugal ke, darah Belanda ke, kita tak tahu dan saya tak nak reveal apa-apa nama dekat sini. Sebab kalau saya reveal nama nanti akaun IG dia kena attack dengan buak-buak yang lain. Saya tak nak orang buat kacau dekat dia punya akaun Instagram, jadi saya tak nak reveal nama dia. Nama dia saya dah dapat dah ni. Saya dapat ni tapi saya tak nak reveal kat korang. Korang tunggu je nanti. Ternyata 4 pemain yang akan dinaturalisasi itu pun hingga sekarang belum jelas. Tak satu nama pun yang telah resmi diumumkan. Padahal, pertandingan Malaysia melawan Nepal pada kualifikasi Piala Asia akan digelar 2 pekan lagi. Berikut ini adalah kabar 1 bulan lalu mengenai proses naturalisasi keempat pemain itu. Malaysia mendapatkan kerakyatan untuk 4 pemain warisan akan diketahui seawalnya dalam tempoh 1 bulan akan datang. Menteri Dalam Negeri,
Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, berkata pihaknya perlu melakukan proses semakan terlebih dahulu bagi menentukan kategori permohonan sama ada pemain terbabit mempunyai pertalian darah dengan rakyat Malaysia atau tidak. Kalau dia ada salah silah, ada kaitannya dengan rakyat Malaysia yang ada pada kategori perkara 15 Perlembagaan Persekutuan, tapi kalau mereka tiada pertalian, permohonan akan berada di bawah perkara 19. Kedua-dua jalur itu adalah jalur yang membolehkan mereka mendapat kewarganegaraan untuk membolehkan mereka mewakili Malaysia jika terpilih oleh jurulatih. Proses itu kalau sekarang kita boleh proses mengikut undang-undang, maknanya saya sudah teliti dan semua sepakat, maka boleh diluluskan sepantas 1 bulan atau tidak lebih 12 bulan, katanya. Terdahulu, FAM memaklumkan membuat permohonan untuk 4 pemain warisan yang bakal memperkuatkan skuad Harimau Malaya. Permohonan itu dalam proses mendapat kelulusan kerajaan. Sekali lagi, berita tadi adalah 1 bulan lalu, dan hingga sekarang belum ada satupun pemain keturunan yang berhasil dinaturalisasi. Itu sebabnya penggemar Harimau Malaya pun panik. Apalagi, mereka baru saja mendapat kabar tak sedap mengenai Ferdi Druij. Dan akhirnya pula Tunku Mahkota Johor atau TMJ berusaha menenangkan kaum Melayu negeri kasino. Ia meminta agar penggemar Harimau Malaya bersabar. Tunku Ismail menyuarakan supaya penyokong serta peminat bola sepak Harimau Malaya supaya kekal bertenang serta bersabar. Tunku Ismail memberi respon kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh bekas penyerang kelab PEC Zwolle, Ferdi Druij yang tidak mengetahui bahawa beliau memiliki pertalian darah dengan Malaysia. Kenyataan tersebut mengejutkan semua pihak apabila namanya dicanang-canang sebagai pemain warisan pertama yang menyertai revolusi Harimau Malaya. Tunku Ismail menyatakan bagaimana gerak kerja yang dijalankan secara berterusan dan tidak perlu bising-bising, berlebih-lebihan, memberikan harapan palsu, dan akhirnya tiada apa-apa. Apabila kami berjanji, kami akan berjuang untuk menepatinya. Itulah Johor, hasil lebih bererti. Sudah bertahun-tahun kami membuktikan setiap perkara yang diumumkan akan dilaksanakan dan menjadi kenyataan. Jelas baginda lagi, beberapa pemain warisan sebelum ini antaranya Dion Coles, Stuart Wilkin dan Darren Low adalah contoh proses yang berlaku tanpa hebahan berlebihan dan menjadi kenyataan. Dion Coles, Daniel Ting, Darren Low, Stuart Wilkins, Chow Bing Ong, Enrique Dos Santos, Romel Morales. Tahu-tahu jadi dah jadi, tak ada heboh-heboh menggelupur. Ubah pemikiran itu. Itulah sulitnya Malaysia mendapatkan pemain keturunan. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.